Assalamualaikum guys. Hari ni kita ada ride. Ride nak kata jauh, tak jauh mana pun, 80 kilo je. Pergi ke Nenasi, 80 kilo di atas sikit pada Pekan, bawah pada Rompin lah. So sekarang ni aku nak kata kira lewat kat ni lah. Tapi tayar golek aku 9, so aku santai lagi. Pukul 8.30, sekarang 8.30. 8.30 aku pun nak gerak. Kumpul dekat Shell Indrapura. Masalah motor ni tak boleh bawa slow. Masalah motor ni bawa slow dia bobok. Motor aku alhamdulillah, tapi nak kena check rasanya ni, sebab minyak hitam dia makan kuat. Tak apa lah, tu nanti lah. So ini aku dah topak sikit minyak hitam. Check tadi dipstick ni, check apa yang patut. Tambah lah minyak meter. Meter LZ berat kat lah. Dia 96, aku 92 je tu. So perjalanan tu dia biasa 80 kilo. So kita orang akan kumpul tak tahu apa biji. Ni aku bawa member aku seorang yang pakai LZ. Kita orang ride, kalau ride memang tak ada races lah. Siapa nak bawa member yang pakai motor lain pun boleh follow. Motor ni bobok bawah tau. Tapi tak apa, motor ni habis lagi berapa ratus kilo, 300 je. Aku akan check. Minyak hitam bercampur-campur dah aku tambah. Tak sempat nak beli punya pasal. Tapi kita tengok minyak hitam campur ni okey ke tak. Aku rasa kita jumpa kat sana. Aku nak save bateri je. Save bateri dengan save space. Okay. No Tabasco, but I'm so stubbed, that's a fact, yo. And if you think I'm running, you can run it back, yo. Go run it back. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. You know. I said, damn, it's gonna be a long night. Shorty, drop it for a real one. Yep. Go ahead and pop it, let me feel some. Let me feel some. Do it for the boy with a bag, yeah. Now. Movie star money making everybody act out. Hey. I don't lie to these women, if I want them, then I tell them. Don't get fly for these women, I was born with these propellers. All my haters cannot beat me, so I call them a cappella. See, I'm only getting better, you only get jealous. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one. Damn, it's gonna be a long night, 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 night. Hey guys. Social distance, social distance. Member ku gila. Hey, shower. Berapa biji ni, tapi kita akan bertemu dengan geng Pekan pula. Campur geng Pekan. Kali kau kan total dalam 20 lebih. Tengok siapa depan.
gerak-gerak. Laju, laju, laju. Dia punya on the bike, on the bike, on the bike. Dia kena guna mata batik. Gerak lu, gerak lu. Dia atas pulang ni. Nak pasang kan? Pasang kan? Ambil dah sikit. Ha? Depan apa?
Mana Mak? Mana Mak? Kita nak pergi makan nasi goreng ketam dengan ayam. Sebab menu dia tu hari ni je. Ha. Dekat Nenasi Pekan. Masuk sampai lah. On the back, on the back. Wokok kan. Wokok kan tangan lagi. Masuk ni. Siapa ni tengah? Oh, bok ada. And I know you would say